begal lah. Hah? Anak jalanan. Iya. Bang syukur. Mau ya pakai jaket dia nih. Biar ada yang gimbal di mobil. Tengok deh. Banyak sih. Ambil mati kereta. Ya, ya. Ini kerja di mana? Gimana dia? Koordinator juga dia nih, apa namanya? Bagian koordinator lah, tapi di mana?
Macam tak punya dia nak dia ni. Pak. Tidak. Masen dia. Maju ah. Halo. Lewat. Lagi. Ya bang ya. Jauh. Jauh. Terus. Jauh bang. Kami ni sampai. Melanggar ya? Angkut keretanya. Beritanya.